Okey, baiklah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Ustazah Hidayah. Semua orang sihat? Alhamdulillah sihat. Semua sikit. Banyak benda main kosong ya. Dah benda manis, ada benda main sejuk. Okey. Tak apa. Sebelum kita mula kelas, baiklah kita sama-sama tanda tangan dan baca doa belajar. Satu, dua, mula. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, baiklah. Hari ini kita ada Adib, ada Sumaya, ada Amir Zahin, ada Amirul Harith. Kemudian Ariana pun nak masuk. Okey, baiklah. Minggu ni hari Jumaat, cuti sekolah kan? Tahu tak? Tahu. Tahu. Okey, Jumaat cuti sekolah. Jadi Jumaat tak ada kelas lah. Tak ada kelas online sebab cuti sekolah. Cuti Nipa Bali. Isnin depan pun cuti tau. Okay? Jadi Jumaat dengan Isnin, awak tak ada kelas. Awak rehatlah kat rumah. Tidurlah lama sikit kalau sedang ngantuk tu, tidur lama sikit. Okay. Jadi minggu ni kelas sampai hari Khamis eh. Minggu depan kelas sampai hari Selasa mula. Okay, hari ni Saza nak cuba habiskan soalan subjektif. Buka buku Terengganu. Semua ada buku Terengganu? Buku surat 148. Zahin ada buku Terengganu tak? Zain ada? Ada. Alright. Buka 148. Okay, tulis hari dengan tarikh dulu. Ini ada apa? Selasa. Okay, Selasa 10. Hari bulan 11. Buka surat berapa sahaja tadi? 148. Okey, Ustazah bagi masa sikit untuk awak jawab soalan dulu. Jawab soalan muka surat tu. Okey, Syakirin 148. Jawab soalan dulu ni. Syakirin ada print ke soalan? Tak. Tak. Awak tengok kawan telefon. Kat telefon ke apa? Tak. Okay. Tu telefon ada ke nak tengok? Mas Syakirin, telefonnya ada ke nak tengok? Ada. Ada? Okay, buat dulu ya. Satu bagi 2 minit. Okay, sila jawab, we ada masa. Dah buang.
Okey, dah sampai soalan mana? 21. 21. Baju warna salah. Okey, soalan 20 dah kan? 20 jawapan dia apa? B. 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 C. B. B. Jepang dia C. B. Eh, jepang dia B. Sorry. Bola, bola, ball, ball. Jepang dia B, ball. Okay. Nanti salah tu. Dia ke kalau betul, Saza? Apa dia? Dia ke kalau betul. Agak betul tanda. Kalau yang salah, betulkan jawapan. Nanti nanti cek jawapan yang betul, eh. Tengok mana yang salah. Okay, soalan 21. Yang manakah betul? Saya tak buat lagi. Sekejap. Okay, kalau buat A, 25 per 100 jarak 16. Kalau B, 15 per 100 jarak 4. Darab dulu kan baru bahagi. Ha, boleh ataupun mansuh dulu. Ha, dapat dah ni. A jawapan dia RM4. RM4 jawapan A salah. Nak cepat mansur. Okay, yang ni 25. Yang ini 1. RM15 bahagi RM25. Amin. Okay, berapa? Abang Zaza tak siap lagi. Nata 50 berapa? 25 pula. Ya betul, yeah. 25. D jawapan. D jawapan. Di mana apa? 21 jawapannya D. D yang betul. Rata. D salah. Bukan B. D. D. Gaduh salah. B. Wait, what, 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 what now? Hola. Eh. Okay. Eh, bukan 5% 1 per 2. 25. Tambah 25. 50. Tambah 25. 75. Tambah 25. 100. Tambah 25. 125 tambah 25. Ya. Awak faham-faham betul Saza ni. Jadi 25 darab berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 150. So jawapan dia? Jawapan dia apa? Ya. B.
Okay, siapa yang salah tu awak tulis balik. Untuk B tu 15 per 100. Darab 4. Okay, tulis tu dulu. Kemudian Saza mansuhkan. Okay, pengangka dengan penyebut boleh mansuh kan? Tapi Saza nak mansuh 4. Sebabnya 4 terus hilang. 4 bagi 4, 1. 100 bagi 4, 25. So, 15 bagi 25 kat sini ni. Ha. 15 bagi 25. Okay. Apa yang salah tulis dulu. Apa yang betul boleh cross in. Wait. Siapa betul proceed eh soalan seterusnya? Yeah. Dah 21 dah ke? Belum. Belum. Okay, yang dah proceed dulu. Dah. Dah, Zahin dah ke? Okay, 22. 22. 6, 2 per 5 sama dengan 6 per puluhan berapa? 6.4. KG. Tukar semua kepada KG. Sebab jawapan semua per puluhan kan, kita tukar terus. Okay, 4,950 jadi 4 per puluhan. Dan 95 kg. Okey, 5 kg 75 g 5 perpuluhan berapa? 5 perpuluhan sifar 75. Ya, yeah, sebab 5 ni kan dia akan jadi ribu kan. Jadi untuk ratus sifar, sifar 75 kg. Okey, campurkan semua dulu. Okay, kemudian kena bahagi 3. Yes, bahagi 3. Okay, dah siap dah Zaza. Apa jawapan dia? Ha. Okay. Yes, Zaza menang. Cepat. Apa jawapan dia? Oh, tengok depan, tengok depan. Apa jawapan dia? Wait. Jadi jawab G. Yeah, jawapan dia D, donkey. Yep, kita D. Okay, 22 dah eh? Dah. Zahin dah? 22 dah? Dah tulis ke? Ha, tulis dulu.
Okay, kita pergi soalan 23. Sebuah badi mengandungi 15 liter air. 1/5 daripada air itu telah digunakan. Jadi 1/5 daripada operasi darab. Daripada air itu. Jadi 1/5 darab berapa? Darab 15 liter. Ini yang telah digunakan. Okay. Jadi yang guna 1/5 darab 15 liter. Ini yang telah digunakan. Okay, ayat seterusnya, ayat yang kedua. Bakinya diisi sama banyak ke dalam 24 botol. Jadi sama banyak ni operasi apa kat sini? Operasi apa bila sama banyak? Bahagi. Okay, operasi bahagi. Bahagi kepada 24. Okay, tetapi dia kata baki eh. Jangan silap, dia kata baki. Jadi sekarang ini, bila dia guna 1/5, baki dalam baldi tu ada berapa pecahan dia? Sekejap. Ni, dia guna 1/5 kan? Baki dia berapa? Berapa pecahan dia? 4/5. Ya, 4/5. Faham tak? Dalam baldi tu, dia bahagi kepada 5 bahagian. Sekarang ni dia kata, daripada 5 bahagian, satu bahagian ni je yang dia guna. Jadi, yang ini ialah baki. Baki ni berapa bahagian? 4 daripada 5. Sebab tu lah baki 4/5. Boleh faham tak? Okay. Darab dengan berapa? Air yang asal ada berapa? Air yang asal 15 liter. Okay, 15 liter. Okay, lepas tu nak isi dalam botol. Lepas darab kena buat apa? Bahagi berapa? 24. Bahagi 24. Jadi sekarang selesaikan operasi yang darab ni dulu. Okay. 5 dengan 15 boleh masuk. 5 bahagi 5, 1. 15 bahagi 5, 3. 4 darab 3 berapa? 4 darab 3? 12. Jadi 12 bahagi dengan 24. 12 ni 12 apa? 12 liter kan? 12,000. 12 liter. Yeah. Okay. Jawapan dia apa? 12 bahagi 24. Sama dengan 500. 500 mililiter. Ataupun 12/24. Awak boleh buat macam ni. 12 bahagi 12. 24 bahagi 12. Ini akan jadi 2, ini akan jadi 1. 1/2 sama dengan 0.5 liter. Yang jawapan dia C. Okay, boleh salin dulu? Ya, saya tak mansu macam tu. Saya bahagi macam biasa. Tak apa, adik mansu dengan menganggar kan, boleh je. Okay. Ya. Adik boleh buat soalan seterusnya dulu. Adik proceed dulu ni, Nanda proceed. Dah 23 dah ke? Belum. Okay, yang belum. Dah. Okay, saya akan pergi soalan 24 juga terus sebab kita disebutkan masa. Umur Makcik Sena 68. Anak dia 33 tahun, lebih muda. Jadi lebih muda kena tolak lah.
Muanak dia tolak 68, tolak 33. Berapa muanak dia? 35. Okey. 35. Sekarang nak jumlah, campur umur dia. Berapa jawapan dia? 103. Ya, 103. Okey, depan dia di bola. Zahin, Zahin dah nombor berapa? Zahin nombor berapa sekarang? 24. 24, okey. Amirul nombor berapa dah sekarang? 25. Okey. Zain, kau dah cakap dah ya? Dah. Dah, alright. Sekarang kita pergi 25. Raja 4 menunjukkan isi padu dua jenis minuman. Dua jenis minuman laici, 3.5. Arif membeli 7 botol minuman berperasa oren dan beberapa botol minuman berperasa laici. Okay, maksudnya kita boleh cakap yang ini oren. Sebab dia dah nyatakan kat situ. Jumlah isi padu yang dibeli ialah 31.5/10. Hitung bilangan botol minuman berperisa laici yang dibeli oleh Arif. Okay, jadi sekarang pertama sekali dia beli 7 botol kan? Okay. Sekarang jumlah keseluruhan ni berapa? 31 berapa? 1.5 liter. Okay, 5 liter. Okay, awak tulis kat situ dulu. Okay, sekarang ni 5 botol. Jadi sekarang kita boleh menganggarkan untuk laici dulu. Awak kira laici. 3/5 tambah 3/5. 7. Okay. Jadi semua orang mari kita menambah. Buat sama-sama dengan Ustazah. Okay, tambah semua. Tapi jangan lebih. Jangan lebih 7 lah sebab botol 7 je. Berapa dia ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Dah? Okay, sekarang ni dia kata laici antara 7, 6, 5 atau 4. Kalau laici 4, sekejap saya nak buat jadual. Kita pergi buat jadual. Sebelum kita pening, kita buat jadual. Okey, awak tahu tak ni jenis soalan apa ni? Soalan apa-apa. Apa nama soalan ni? Kebat. Nama soalan ni sebenarnya kan? Try and error. Yes. Cuba jaya. Try and error question. Awak kena cuba sampai berjaya dapat jawapan. Awak tak boleh terus dapat jawapan. Laici. Satu lagi apa? Oren. Oh, just sorry. Oren dia beli berapa tadi? Oren dia beli 7. Kan? Saza yang salah baca. Okay, oren dia beli 7. Sekarang tahu laici. Laici kalau 7 berapa? 7, 24.5. Oh, tak kira satu ni. Okay, 24.5. Kalau 6? 5? 17.5. Satu. Wow. Arif membeli 7 botol air oren.
beberapa botol minuman lychee. Hitung bilangan botol minuman perisa lychee yang dibeli oleh Arif. Siapa dapat jawapan dia? Adi dapat tadi? Dia tak bagi orin berapa lah. Soalan soalan dia tinggal. Adakah awak setuju dengan Saza? Awak rasa tak soalan ni macam tertinggal fakta? Betul tak? Nonton nombor. Okay. Sebab sepatutnya dia kena bagi orin kat sini berapa. Kena bagi sini berapa liter. Jadi tak payah buat soalan ni. Okay. Soalan ni salah. Mungkin dia tinggal maklumat lah. Sebab kita tak boleh nak bandingkan oren tu kan. Kita nak tahu berapa liter oren. Tak tahu berapa liter oren. Kan? Cuma kita tahu bila 31 ni, 31.5 awak tolak dengan jumlah 4. Eh bukan bukan. Laici bukan 7. Laici kalau 7 tahulah. Dia kata 7 botol oren kan. Jadi nak tolak berapa 7 botol ni pun tak tahu 7 botol oren ni. Tak tahu nak tolak. Jadi bila ada dua yang anu ni, anu kan? Okey, bila ada dua anu, ni satu anu kan? Awak faham tak Mak Saza? Ni anu yang kedua kan? Jadi awak tak boleh dapat jawapan sebab ada dua anu. Faham? Okey? Bila ada dua anu, awak tak dapat selesaikan. Awak belajar apa? Bila anu ada satu je boleh selesai kan? Betul tak? Okey, jadi bila dalam satu operasi ada dua anu, soalan ni kita tak boleh selesaikan. Okey? Bila sekolah menengah nanti awak akan jumpa dua anu juga tapi ada dua persamaan. Itu baru boleh selesaikan. Ini tak payah buat. Buat 26. Okey, Syairul ada 180 postcard. Kamu boleh ambil beberapa keping postcard ini. Syarifah kata terima kasih. Sekarang saya ada 168. Syairul kata saya masih ada baki 142. Berdasarkan perbualan ini, hitung bilangan postcard Syarifah sebelum dia mengambil postcard tiket daripada Syahirul. Okey, jadi sekarang Syahirul bagi berapa dekat Syarifah? Daripada 180, dia tinggal 140. Jadi cari beza. 42. Okey. Jadi dia bagi berapa kat Syarifah? Dia bagi 38. Dia bagi 38 baru Syarifah jadi 168. Soalan tanya berapa asal bilangan Syarifah punya postcard? Jadi 168 tolak 38. 130. Okay, itu jawapan dia. Jawapan dia C. Maya Ariana ada ke tu? Siapa dah buat soalan 27? Nur Ariana semayam kat kamera, saya nak ambil gambar ni. Saya lupa nak ni. Okay, senyum. Ada ni tukar tempat ke? Okay, senyum. Lain senyum. Alright. Okay, sambung soalan 27. 28 sambung. Tak faham soalan ni. Tak faham soalan mana? Bukan tak faham. Dia kata saya faham. Soalan 27. 27? Yes.
Okey, jadi macam ni dia pulang, jadi kena buat tolak lah. Sekarang ni 4 1 per 4 sama dengan berapa? 4 jam 15 minit. Nak kena tambah ke tolak? Kena tolak kan? Jam dengan minit 16.45 awak tolak 4 jam 15. Nak tahu pukul berapa dia mula. Dia jawapan dia apa? 12.30 PM. Yes, PM. Sebab ini 24 jam, jadi ini 12.30 PM. Sebab nombor waktu 24 jam yang lepas 12 mesti Saza. PM. Oh, okay. Yes, betul adik. Okay, boleh proses 28 sampai anda? Okay. 27 dah tulis? Belum. Jom tulis. Daripada isim siapa? Okey, Puan Linda membeli 5 kg sabun. Daripada 5 kg tu, dia menggunakan sifar puluhan 3 daripada itu untuk membasuh langsir rumahnya. Sifar puluhan 3 ni kenapa tak ada kg pula ni? Alright, memang tak ada kg. Oh, dia cakap sifar puluhan 3 daripada jisim sabun. Okey, awak faham tak maksud dia? Okey, dekat sini. Faham. Bila dia kata sifar puluhan 3, dia maksudnya bukan sifar puluhan 3 kg tau. Bila tak ada unit, okey, bila tak ada unit, dia adalah macam ni, 3/10. Daripada ni operasi darab. Okey, awak tulis ni. Jadi kat sini adalah 3/10 darab 5 kg. Ini yang dia guna. Okey. Jadi kalau awak kira yang guna dulu, okey. Kalau awak kira yang guna dia akan jadi 2, 1, 3 bahagi 2 akan jadi 1.5 kg. Ini yang dia guna. Jadi baki akan jadi 5 tolak 1.5 sama dengan 3.5 kg. Okey. Awak kena hati-hati dengan ayat ni. Kalau dia sifar perpuluhan 3 kg berbeza. Kalau dia tulis sifar puluhan 3 kg, itu yang dia guna. Yang tinggal tu awak boleh tolak sahaja. Tapi bila tak ada unit macam ni, awak kena buat operasi dah darab. Okay, so jawapan dia C. Ni bulatkan sifar puluhan 3 ni eh. Tulis operasi darab kat daripada ni, buat darab. Okay, boleh proses 29. Okey, 29. Dalam sebuah kotak ada 40 kapur merah. 40 ni kapur merah. 150 ni kapur putih. 20% daripada kapur putih itu telah patah. Jadi 20% ni awak tulis 20/100. Daripada darab kapur putih berapa? Kapur putih 150. Okey, jadi kat sini. Okey, kalau tak nampak tu dekat bawah lah. Bila ada penyebut sifar, mansuhkan ya Amirul, Zahin. Bila ni mansuhkan dekat penyebut. Satu sifar mansuh satu pengangka. Satu penyebut ni mansuh lagi satu pengangka. Jadi dua darab dengan 15 ni. Dua darab 15. Dua darab 15 sama dengan 30. Itu ialah kapur putih. Dia nak jumlah kapur merah dan putih yang elok. Merah berapa? Merah 40. Okey, putih ni yang patah kan, jadi yang elok 150 tolak 30. 120 putih yang elok. Jadi 120 tambah dengan 40. Okey, dapat jawapan dia A.
Okay, boleh pause 30. Kita ada 2 minit. Okay, 30, 31, 32 saya bagi jawapan. Nanti awak selesaikan. Kalau ada masalah, hari Khamis nanti kita bincang ya. Okay, awak tanda dulu 30 C. 31 D donkey. 32 B bola. 30 apa tadi? Apa tadi Zaza? Oh man. Okay dengar ke? Oh C. 30 C, 31 D. Dah. Okay. Untuk kelas hari Khamis, Saza minta awak tolong siapkan 150 dengan 151 tanda. Okay, sebab kita kena buat ulang kaji. Nanti awak akan ada pentaksiran macam juga. Kaji muka surat apa tu? 151 dengan 150 dan 151. Okay. Dua muka surat tu awak siapkan. Hari Khamis Saza akan bincang. Ada berapa soalan je ni? 2, 4, 6, 8. Campur yang tadi lagi 3 ada 11 soalan. Okay? Jadi kita jumpa hari Khamis. Saza harap awak dapat siapkan. Setelah minggu depan kita dah masuk set 2 dah. Kertas set 2. Paper 2. So, itu je daripada Saza. Saza harap awak dapat belajar sesuatu ya hari ni. Ingat. Kalau ada unit dengan tak ada unit berbeza bila ada perkataan daripada. Okay, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.